Welcome to AFKTV. Ih, geramnya. Apa yang Kak Ros geramkan tu, kawan-kawan? Mana budak-budak tu? Ih, memang nak kena. Marahnya Kak Ros. Takutlah, Abang Misai. Apa hal ni? Cuba bawa bertenang sikit. Opa! Opa tahu! Apa agaknya yang buatkan Kak Ros marah-marah tu kan, kawan-kawan? Siapa yang menyanyi tu? Jeng, jeng, jeng. Tu macam suara Ipin dan Upin aja kawan-kawan. Musim baru bermula kini. Upin dan Ipin goyang-goyang lah. Kenapa diorang goyang-goyang? Hidup aku menyumbang bakti. Apa pula yang korang buat ni? Kak Ros ketawakan diorang pula. Kenapa Kak Ros ketawakan diorang? Nyanyi untuk pokok tumbuh. Betul. Sini yang ajar. Oh, diorang menyanyi sebab nak bagi pokok tumbuh lah kawan-kawan. Kau buatlah apa pun. Tak betul ke? Tapi kenapa pokok-pokok tu takkan tumbuh? Ya, takkan tumbuh kalau kalau apa? Apa yang dah jadi dengan biji benih yang Upin dan Ipin tanam tu? Muskil lah, Abang Misai. Kawan-kawan tak muskil. Kenapa, Kak? Kalau yang korang tanam ni? Apa agaknya yang diorang tanam tu, kawan-kawan? Biji manik. Macam mana boleh jadi biji manik? Yang diorang tanam tu biji manik lah. Tapi kan, macam mana diorang boleh tanam biji manik pula? Kak Ros tengah mengayuh basikal. Ros, tunggu kejap! Ada apa? Kenapa Abang Salih nak bagi plastik tu dekat Kak Ros? Bukankah Abang Salih dah bagi dekat Upin Ipin? Nah, bagi adik-adik kau. Hari tu aku tersilap. Aku bagi balik beg plastik kau yang ada manik tu. Dia silap bagi ke beg tu? Yang ni baru betul. Maknanya, Abang Salih tak jahit baju Ros lagi lah. Belum buat baju Kak Ros lagi lah. Abang Salih tak buat. Taklah. Nak buat macam mana? Patutlah tak tumbuh-tumbuh. Kesian. Tentulah tak dapat buat, kan? Lain kali, kalau buat sesuatu, tengok. Jangan tangan buat kerja, mata pandang ke lain. Betul apa yang Opa cakap tu. Pastikan mata tengok dekat apa yang kita tengah buat. Okey? Yalah jadinya. Sekarang, baju akar tak siap? Takutnya. Macam mana? Kak Ros. Ampun, Kak. Nanti kita orang hantar manik-manik ni, ya? Boleh, Kak? Jangan marah, Upin Ipin. Kesian diorang. Mana pokok pisang seribu korang? Alah, mana pokok pisang tu? Dah tak ada ke? Mana perginya pokok pisang tu? Rasa-rasanya, kita orang tanam kat sini hari tu. Tanam kat situ? Tapi kat mana? Siapa yang ambil? Pening. Banyaknya soalan. Dah tak ada lah.
Apa dah jadi? Hilang, hilang, hilang. Monyet dah ambil. Kesian Upin dan Ipin. Apa pun dah tak ada. Okey kawan-kawan, dah habis untuk episod tersilap. Jangan lupa untuk subscribe dan tekan butang notification untuk dapatkan video-video yang terbaru. Okey kawan-kawan. Sebelum tu, terima kasih tau sebab sentiasa menonton AFK TV. Kita akan jumpa lagi untuk video yang seterusnya nanti. Okey, bye-bye.